Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Tuan-tuan dan sahabat-sahabat sekalian, pada hari ini saya nak kupas pada anda, saya nak kongsikan kepada anda satu aplikasi yang digunakan oleh pelabur-pelabur saham di Bursa Malaysia. Apakah aplikasi tersebut? Aplikasi tersebut ialah Bursa Anywhere. Jadi aplikasi ini banyak gunanya selain daripada kita boleh tengok portfolio kita di pelbagai broker, kita juga boleh transfer share kita dan kita juga boleh aktifkan akaun kita yang dah tak aktif dan banyak lagi gunanya. Jadi pada hari ini saya nak kongsikan pada anda, kita kena register dulu akaun Bursa Anywhere ini. Dalam kiraan 3, 2, 1, tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue.